Seronok sikit kalau lawak. kalau kita kata ana uhibbu satu perkara, nasi lemak, maksudnya kita suka lah makan. Tapi kalau kita sebut seseorang, ana uhibbu seseorang, maksudnya kita suka, mungkin ada makna lah maksudnya. Ana uhibbu kita. Ana uhibbu Umar. Ana uhibbu Maria. Ini pun boleh diucap kepada isteri kita. Kita boleh ganti ana tu antara. Ha? Kalau anta uhibbu Umar tu. Kalau anta tuhibbu Umar. Anta tuhibbu. Kamu suka Umar. Tapi kat sini dia nak tekankan untuk saya. Ana. Jadi untuk kat sini, untuk suami boleh cakap benda ni kepada isteri. Ana uhibbu zaujati. Ana uhibbuki. Uhibbuki. Uhibbuki itu je. Saya cinta kepada kamu. Okey. Uhibbu tu kita boleh guna kepada kamu dan kita boleh tambahkan kamu seorang lelaki dan kamu seorang perempuan. Kaf untuk kamu seorang lelaki dan ki kepada kamu seorang perempuan. Uhibbuka, saya suka kepada kamu. Uhibbuki, saya suka kepada kamu perempuan. Tapi kalau kita padam ni, ana uhibbu perempuan-perempuan lain ataupun benda-benda lain pun boleh. Ana uhibbuka, ana uhibbuki, macam tu. Saya suka kepada kamu. Saya suka kepada kamu. Ana uhibbuki, ana uhibbuki. Jadi malam-malam tu sebelum tidur, kita lah dekat isteri. Ana uhibbuki. Nak romantik sikit. Tapi dalam masa rakyat. Zul? Ya. Ya. Kalau anta tu ibu ke ibu? Anta tu ibu. Sebab dia adalah kamu. Dia adalah kamu. Kamu. Dia kamu lain sikit. Kalau kamu semua guna taf. Kalau kamu semua guna taf. Sama ada lelaki ke perempuan tu, dia akan guna taf. Anti tu ibu. Anti pun tu ibu. Tapi dia bukan tu ibu. Dia tu ibina. Tu ibina. Tu ibina. Sebab dia nak bezakan antara lelaki dan perempuan. Di sini kalau kita nak mengenai asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka. Zauji. Jadi kalau isteri saya sebutkanlah kan. Okey, ini apa? Tak payah. Ana uhibbuka ya. Saya cinta suami Zauji. Zauji. Zauji ni adalah suamiku. Ana uhibbuka ya zauji. Itu dia. Saya menyayangi kamu. Ingat. Ya. Wahai suamiku, ya ni wahai suamiku. Kalau setiap malam cakap ni. Cakap ni. Ka ni untuk lelaki. Ki ni untuk perempuan pula. Ana uhibbuki ya. Saya mencintai kamu, ya, wahai. Wahai isteriku. Zauja. Tuki. Ya zaujati. Ya zauja. Ambil gambar. Zaujati. Ana uhibbuki ya zaujati. Ana uhibbuki ya zaujati. Saya menyayangi kamu, wahai isteri. So, malam-malam kena bagi pick up line sikit. Okey, boleh. Senang nak cakap kat suami. Tak cakap ni. Ha. Tapi mesti lah cakap dengan suami. Ha. Nak cakap dengan anak aja. Okey. Ana uhibbu. Tapi Zul kena tukar lah. Ana uhibbuki ya ummi. Ana uhibbuka ya abi.
Siazu, nanti suruh saya cari. Hahaha. Kini, buki. Ana uhib buki ya zaujati. Ana uhib buka ya zaujati. Iya. Daripada ana uhib bu. Kalau ana uhib bu. Kalau siapa, saya macam mana nak lembutkan bunyi ni? Oh, lembut. Ha. Kalau untuk yang lelaki tu. Dia kena. Kalau yang lelaki tu kan, ha. Yang ni, kalau yang ni mestilah si suami yang akan cakap kan? Haa, suami tak. Ha. Ini mesti yang si suami cakap kan? Ha. So, kalau suami yang cakap, so suara dia kena lembut sikit lah. Ha. Biasa suami ni, orang lelaki ni suara dia kasar. Kasar. Ha. Eh, hey, aku sayang kau. Macam tu kan? Mana ada, tak boleh lah. Maksudnya dengan perempuan. Dalam meeting tu. Ana uhibbuki ya zauji. Ya zauji. Itu perempuan cakap kan? Suami kan? Okey, yang ni memang cakap. Haa, buat juga. Buka, ya, Zawji. Ha, ha. Ini memang slow lah. Memang lembut lah. Memang lembut lah. Ana, uhib buka, ya, Zawji. Urut-urut sikit. Ana, uhib buka, ya, Zawji. Ini, Ana, uhib buka, ya, Zawji. Kalau saya sayang anakku, anak saya. Saya sayang anak saya. Ana, uhib buka, ya, binti. Binti ialah anak perempuan. Binti. Okey, ini boleh guna. Kah, ki sama juga. Untuk lelaki perempuan boleh. Anak uhi buki. Ya, kalau yang kasih masalah tulis, binti. Binti adalah anak perempuan. Ya, binti. Ki ini boleh guna di sini. Dan boleh juga guna umi boleh. Umi. Mak saya. Anak uhi buki ya umi. Saya menyayangi kamu, wahai mak saya, ibuku. Dan boleh juga untuk binti. Ya, binti. Ya, binti. Mesti tu datang petang binti, ya? Haa, itu sebab nama binti tu. Binti Salbia. Haa, ya. Baya. Yang belakang punya tu. Maknanya anak tu Salbia. Alik. Anak wahai buki, ya, binti. Kalau ya. Cucu lelaki, cucu perempuan dia sama ke? Sama juga. Lain. Dia lain. Nanti kita boleh sebut. Okay, cucu lelaki boleh juga. Cucu perempuan pun boleh juga. Ini ana uhib buka ya zauji. Ya zauji. Ana uhib buka ya abi. Ya abi. Oh, ya abi tak nak cucu lelaki lah. Dah. Tak, pada lelaki. Bapak. Bapak pilih. Ayah. Saya menyayangi kamu, wahai ayah. Ayahku. Abi ni ayah saya. Abi ni ayah saya. Sebab tu orang sebut Abi. Ayah saya. Cari pakai Abi. Dia kurang kita Abi yang Abi. Abi. Lepas tu Umi. Umi tu adalah mak saya. Mak saya. Itu pun bahasa Arab juga kan? Okey. Okey. Ya, Zawji. Abi, masa satu lagi adalah anak lelaki. Ah, anak lelaki? Adalah waladi. Ah, waladi. Waladi. Ana uhibbuka ya waladi. Waladi. Wahai anak lelaki tu. Ibni ya kan? Haa, ibni. Ibni boleh juga. Ibni boleh ke? Ibni boleh juga. Ibni. Ibni lagi. Waladi. Ibni boleh. Waladi. Ibni boleh juga. Waladi ni budak lelaki atau anak lelaki. Waladi. So, cucu kita gunakan sama juga lah. Waladi juga. Kita apa lain? Lain. Kan? Ibni. Ibni. Itu bin tu ya? Ibni. Wahai anak lelakiku. Anak lelaki. Waladi ataupun ibni. Anak. Kalau cucu. Buka. Ya. Khafdi. Ha? Khafdi. Khafdi. Cucu. Cucu lelaki. Khafdi. Boleh. Cucu lelaki boleh. Cucu perempuan boleh. Oh ya. Khafdi. Anak wahib buka ya khafdi. Khafad. Khafad tu adalah cucu. Cucu. Khafadi. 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 Cucu. Khafadi. Ana uhibbuka ya khafadi.
Ana uhibbu ki ya khafadi. Sama eh. Cucu lelaki. Cucu lelaki cium bumbu. Oh, buat sana. Ini baru ada uhibbu ni. Banyak yang kita dapat. Banyak yang kita dapat. Yang pentingnya adalah kita belajar macam mana kita nak bercakap tu, dan akhirnya kita boleh bawa balik kat rumah. Cakap dengan mak kita, cakap dengan ayah kita, cakap dengan isteri kita, cakap dengan suami kita. InsyaAllah. Baik. Tapi kalau tulis je, tak boleh juga. Dia kena sebut. Kena sebut. Okey, jom balik. Yang pertama. Yang pertama ni. Ana uhibbuka ya zauji. Tapi kalau ini perempuan je kan cakap? Allah. Okay. Cuba dengan nada yang paling lembut. Jadi kita nak sebutkan. Alhamdulillah. Jangan pakai buku baca. Ana uhibbuka ya zauji. Okey, lagi. Yang ni istimat. Lagi. Ana uhibbuka ya abi. Ya abi. Ya abi. Ana uhibbuka ya wali. Ya ibni. Ana uhibbuka ya ibni. Ibni. Ana uhibbuka ya waladi. Waladi. Ana uhibbuka ya hafadi. Hafadi. Ya khafadi. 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 Hafidi. Hapidi. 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 Cucu. Cucu lelaki. Okey, selesai. Lelaki dan perempuan. Sudah perempuan. Okey, selesai. Okey. Yang lelaki lagi, betis. Okey, sama ya? Haa. Okey. Ana uhibbuki ya zawjati. Zawjati. Ana uhibbuki ya zawjati. Lagi? Bawah? Ana uhibbuki ya ummi. Ana uhibbuki ya ummi. Lagi? Ana uhibbuki. Ana uhibbuki ya binti. Ana uhibbuki ya binti. Boleh? InsyaAllah tu boleh ada tempat tu. Boleh. Ya, sebut. Maksudnya kalau kita berulang kali sebut, ajuk lagi. Dan cakap tu dengan penuh perasaan. Lekat tu. Ya, bila bercakap tu dengan penuh perasaan. Penting tu. Kadang-kadang dia cakap tu tapi tak ada perasaan. Tidak. Tapi kalau cakap dengan ada perasaan, maksudnya dia akan lebih ingat. Siap. So, lepas ni boleh gunalah. Dah buang lah. Lebih tu buang lah. Ada lebih tak ada. Tak ada. Boleh tulis dalam grup tu lah. Bahasa Arab tu kan. Ana uhibbuki ya zaujati. Ana uhibbu. Semua dah masuk dalam grup eh. Dah masuk grup kan? Kalau tak ada. Perbualan. Bahasa Arab perbualan. Jadi kalau saya begitu ana uhibbu. Kukuk. Ana uhibbu. Saya suka kepada kamu. Saya suka kepada kamu fillah. Kerana ana uhibbukum fillah. Ana uhibbukum fillah. Ada juga kataan. Kita boleh sambung dekat sini adalah fillah. Kerana abadan abadah selamanya lah. Abadan abadah selamanya. Jal Zul. Itu tak keluar rumah tu. Ila jannah. Ya. Ya. Betul dia. Fil. Fillah. Kerana Allah. Ila al-jannah lah. Ila al-jannah. Sampai ke syurga. Amboi. Boleh? Duduk boleh? Yang ni pun kita boleh guna. Fillah. Untuk kita panjangkan lagi. Ana uhibbuki ya zaujati fillah. Saya sayang kepadamu, wahai isteriku, kerana Allah. Kalau wallah, sumpah. Wah tu sumpah. Sumpah. Fillah. Ila al-jannah insya-Allah. Insya-Allah. Sehingga ke syurga insya-Allah. Betul.
Oh, banyaklah ni. Ya, kalau tapi tak pereti hilang lah. Ada kena pereti sini. Malam ni start lah. Pulang mana? Yang suasana tu. Malam tu senang. Tapi kalau lah Haji Mel cakap dengan Kak Wai, maksudnya anda tak faham. Okey lah. Practice. Jadi, kalau kita kata, kalau kita pergi shopping ke, ana uhibbu tudung jilbab. Ana uhibbu jilbab. Ana uhibbu, saya suka. Kalau kita pergi shopping ke sebagainya, kita suka suami kita beli kan. Ana uhibbu haza. Saya suka ni. Ana uhibbu haza. Saya suka ni. Maksudnya kita cakap lah besar, maksudnya kita gunakan ana uhibbu. Saya suka. Ana uhibbu Maryam. Ana uhibbu. Ana uhibbul qitta. Ana uhibbul qitta. Saya suka kucing. Ana uhibbul qitta. Ana uhibbul qitta boleh juga. Ana uhibbul qitta boleh juga. Sama. Sebab dia ana guna uhibbu. Dia punya ni adalah hamzah. Ana hamzah. Uhibbu. Ana. Dia hamzah. Kalau hamzah dia guna hamzah. Okey, seterusnya. Okey, biar. Khalas. Daripada buku yang pertama. Ini adalah perkataan-perkataan yang kita belajar. New words within English book. Selesai. Wa dan. Hazihi untuk perempuan. Haza untuk lelaki. Qittatun akan. Kucing. Yuhibbu suka untuk lelaki. Lelaki. Tuhibbu suka untuk perempuan. Ana saya. Ana saya. Ana uhibbu. Huwa yuhibbu. Umar yuhibbu. Hiya tuhibbu. Ataupun Maryam tuhibbu. Huwa yuhibbu. Kalau hiya. Hiya tuhibbu. Tuhibbu. Itu kakak studi. Huwa yuhibbu. Hiya tuhibbu. Hari ini pun soal. Ada soalan yang ni. Nampak rasa macam banyak kan dapat hari ni. Banyak kan. Dan kita kena cuba practice. Ana uhibbu. Huwa yuhibbu. Hiya tuhibbu. Okey, boleh. Kalau barang-barang pun kena sebut hazihi. Kalau barang-barang kita guna haza ataupun hazihi. Sama ada barang tu lelaki, kita guna haza. Kalau barang tu perempuan, kita guna hazih. Contoh, kursiyun. Kursiyun tu belakangan tak letak kan? Jadi, hazah kursiyun. Contoh, ni kipas. Kipas mirwahatun. Belakangan dah letak. Jadi, hazihi mirwahatun. Letak marbutah. Jadi, kalau belakang dia letak marbutah, itu adalah tunjuk bagi perempuan. Kalau macam sajadatun, mu'annas. Mu'annas. Hari sajadatun. Kalau jam, sa'atun. Sa'atun. Untuk perempuan. Hazihi sa'atun. Hadza apa benda ni? Meja maktabun. Maktabun. Jadi maktabun. Hadza maktabun. Jadi kalau kursi Haza kursi. Haza kursi. Okey, dinding. Jidarun. Haza jidarun. Haza jidarun. Kipas. Mirwahatun. Hadihi mirwahatun. Sebab dia dah kata kan? Kita guna hadih. Okey. Screen. Syashatun. Syashatun. Syah satu. Kalau tongkat apa?
Na'lun. Na'lun. Haza na'lun. Haza na'lun. Okey. Tingkap. Nafizatun. Nafizatun. Hazihi. Nafizatun. Albab. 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 Okey. Pintu. Babun. Haza babun. Haza babun. Okey. Ni cawan. Finjan. Haza finjan. Haza finjan. Telefon. Hatifun. Haza hatifun. Hatifun. Ha, qalamun. Haza qalamun. Haza qalamun. Okey, lampu. Misbahun. Haza misbah. Haza misbahun. Haza misbahun. Ha, ni. Pemadam. Mim sahatun. Oh, hazih, hazih, sahatun, mim, sahatun, mim, sahatun, hazih, mim, sahatun, lantai, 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 balatun, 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 hazih, balatun, balatun, tun, balatun, balatun, lantai, hazah balatun. Balatun. Haza balatun. Ni wisatun ni dia sikit-sikit ke kena ada sar. Saya lupa je kan. Kalau wisa datun, ha, tu bantal. Bantal. Wisa datun. Ah, kalau bantal wisa datun haza au hazi. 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 Hazi wisa datun. Sebab belakangnya ada kan. Tapi itu adalah untuk barang-barang. Yang membezakannya adalah tamutah. Kalau nama orang kita dah tahulah kan. Ya. Kalau Maryam, mesti guna hazihi. Hazihi. Kalau Umar, mesti guna hazihi. Walaupun Maryam tak letak marutah kan tadi. Tapi dia memang ada perempuan. Memang dah tahu perempuan. Tak ada letak marutah. Hazihi. Hazihi. Maryam, wahala Umar. Okay. Hahimtum. Fahim. Naam. Naam. Fahimna. Insya Allah. Okay, baik. Ada soalan? Ada soalan lain? Asyik ke? Tu dalam keadaan asyik, asyik tu maksudnya asyik tu macam teringat. Rindu. Dia boleh berkata syaukun. Syaukun lah. Syaukun. Nanti minggu depan saya tulis. Saya nak dapatkan perkataan tu. Perkataan rindu tu. Yang sebenarnya. Kalau perempuan tak. Okey. Ini lapis hari aku berbeza. Okey. Ada soalan lagi? Tapi Ustaz tak ingat tu kebendaan. Ah, tak apa. Benda-benda tu kita kena guna. Macam kursiun. Ini kursi. Kursiun. Kursiun. Meja kipas lah. Ha. Tak ingat lah. Tak apa. Tak apa. Nanti ingat. Yang penting kita tahu tu. Kita tahu macam nak cakap tu. Ha. Yang kata tu nanti asas. Nah, nanti kita akan dapat kemudian. Sebab kita boleh tukar. Kita boleh modify ke sini. Yang penting kita dapat anak uhibbu apa? Anak uhibbu. Perempuan guna tuhibbu dan lelaki guna yuhibbu. Ustaz, nanti kata-kata suka-suka, uhibu, itu suka boleh? Saya suka, saya suka. Saya suka. Double suka. Uhibu, uhibu. Anak uhibu, uhibu tu maksudnya dia nak taukid, dia nak menegaskan bahawa dia memang suka betul-betul. Suka uhibu, anak uhibu, uhibu. Nanti dalam buku tiga. Dia dalam manja sikit. Eh, kalau suka, teruja tak? Teruja. Suka-suka-suka. Itu contoh dengan situ pimpin. Suka-suka-suka. Uhibu. Duda-duda. Itu upi. Betul-betul. Sahih. Sahih tu betul. Sahih. Okay, boleh?
Banyaklah kita dapat ni. InsyaAllah. Bukan banyak, terlalu banyak lah. Terlalu banyak. Saya rasa kita cukup sekat ni. Boleh? Ha? Untuk kita ini lebih? Tak apa. Saya simpan untuk yang tak datang. Mislatun Kapol. Minggu depan, insyaAllah kita masuk pada minggu. Bidang. Boleh? Bidang. InsyaAllah. Lelaki, suami, isteri. Okey, minggu depan kita akan masuk. Okay. Yang juga. Siti. Ada soalan lagi? Siti. Minta doa agar supaya kita dekat lah. Baik, insyaAllah. Sama-sama. Kita doa sama-sama. InsyaAllah. Supaya kita dekat dengan bahasa Arab dan kita boleh gunakan bahasa Arab. Dan kita rasa izzah atau kita rasa seronok cakap bahasa Arab. Sebab Rasulullah dan para sahabat menggunakan bahasa Arab. Mana ni? Izzah maksudnya bangga. Bangga. Izzah. Ada orang nama Izzah kan? Ada. Izzah. Izzah. Nur Izzah. Nur Izzah kan? Izzah. Ada Nur Izzah ada? Anak. Anak Nurin. Anak Nurin. Izzah tu bangga. Bangga. Kita Izzah. Maksudnya, banyak kita guna, kita tak guna, kita bangga tak? Kita Izzah. Izzah. Anak Izzah tu. Anak Izzah. Anak Izzah, kita bangga. Saya bangga. Kalau nama orang, Izzati, kebanggaanku. Apa? Apa yang dia nak gunakan tu yang apa cucu tu hari ni? Oh, ya. Dia dapat cucu yang ke-4 plus. Masya Allah. Dia tak nak rugi dah, dia? Ha? Dia tak nak rugi dah? Belum. Ya, ini ada kaitan dengan yang Radio IQ tu. Mau apa, Radio IQ tu ada slot ni, Mau Izzati. Mau Izzati. Okey, Mau Izzati bukan? Kan? Kalau tu lain. Boleh. Yang Mau Izzati. Zazir sikit sangat ni. Yang ni Bill Zai. Yang ni Bill Boyd. Mau Izzati. Mau izah ni maksudnya bangga, banggaan ataupun kebanggaan. Banggalah. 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 Banggaan. Mau izah ni adalah nasihat. Mau izah. Nasihat dan kata-kata yang boleh mendidik. Dia sama nasihat. Nasihat wa mau'izah. Dia sama juga. Dia marah lah ni. Mau'izah. Betul, guna dalam Radio Aikim kan? Ada slot mau'izah, ada slot kata-kata nasihat. Kata-kata yang baik, ataupun pesanan. Mau'izah ni boleh juga pesanan, pesanan yang baik. Okey, boleh? Saya nak cakap, saya suka belajar bahasa Arab. Anak uhibbu. Anak uhibbu. Anak uhibbu je. Dirasah. Dirasah. Belajar. Dirasah al-lughatul Arabiyyah. Pembelajaran. Boleh masuk dekat WhatsApp. Lepas ni. Kita praktis. Praktis cakap guna WhatsApp. Wahibu. Nanti kan tak bagi jawab. Dirasa. Ana uhibbu dirasah al-lughah al-arabiyyah. Ana uhibbu dirasah al-lughah al-arabiyyah. Ana uhibbu dirasah al-lughah al-arabiyyah. Dirasah Al-Arabiyyah. Kita matikan hujung pun boleh.
sakin fil akhir. Salam. Kita matikan dekat ujung, selamat. Ana uhibbu dirasah al-lughah al-arabiyyah. Ana uhibbu dirasah al-lughah al-arabiyyah. Ana uhibbu Umar. Ana uhibbu Maryam. Ana uhibbu Qitta. Ana uhibbu dirasah al-lughah al-arabiyyah. Boleh sebut tak? Ana? Ana uhibbu dirasah al-lughah al-arabiyyah. Kita nak sebut satu-satu pun boleh. Ana uhibbu dirasah al-lughah al-arabiyyah. Al-lughah al-arabiyyah. Al-lughah al-arabiyyah. Al-lughah al-arabiyyah. Yang biasa. Yang standard. Yang mudah. أنا أحب دراسة اللغة العربية. هل سؤال لي؟ بحثت دراسة اللغة. اللغة. بحثت. أنا. أنا سعيد. أنا سعيد. أحب. أحب. دراسة. بلجيا. بلجيا. Ataupun pembelajaran. Saya suka pembelajaran lughah bahasa Arabia. Al-Arabiyah Arab. Kalau kita tukar Arab ni kepada bahasa lain. Al-lughah al-lughatul Arabiyyah. Ana uhibbu dirasah al-lughah Arabiyyah ni besar tak? Bahasa Malaysia. Bahasa Melayuiyah. Al-Malayuiyah. Al-Malayuiyah. أنا أحب دراسة اللغة الملايوية. كلام الجوية. جوية تو. جوا. أنا أحب دراسة اللغة الإنجليزية. إنجليزية. أنا أحب دراسة اللغة الصينية. الصين. اللغة تو maksudnya bahasa. اللغة. اللغة bahasa. Bahasa. Bahasa ni, luar ni bahasa ni. Kalau Arab ni dah tak ada. Semaksudnya kita akan bahasa. Kalau Mandarin, Al-Mandarin. Sini. Sini ya. Oh dia. Bahasa Mandarin lah. Bahasa Cina. Bahasa Mandarin. Luar sini. Sini ya. Sini. Sini ya. Sini ya. Sini ya. Ana uhibbu dirasa luar Jawi. Jawi. Jawa. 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 Oh, Jawa. Bahasa Jawa. Jawi ni dia tulisan. Jawi. Tapi kalau Jawi ya, maknanya dia Jawa. Jawa. Sampai Miss Lantau tak ada. Miss Lantau tak ada. Ini cik bisa tanya satu soalan. Ana uhibbu dirasa lughah. Apa dia? Bahasa Tamil. Oh, bahasa Tamil kan? Tamil. Tamalia. Kabila. Ana uhibbu dirasa al-lughah Hindiya. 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 Hindiya ni maksudnya bahasa Hindu, bahasa Tamil. Hindi. Okey. Boleh? Okay, insya-Allah. Banyak dah kita tulis. Banyak. Dia sebenarnya uslub je sebenarnya. Ini adalah uslub. Ini adalah uslub. Ini adalah cara. Cara dia. Dan kita boleh modify. Modify. Bahasa apa? Kata-kata-kata-kata. Sama tengok macam ni. Ini adalah uslub. Cara untuk nak cakap uslub. Ini adalah uslub. Kita boleh tukar. Zawji, abi, waladi, zawjati, ummi, binti. Kita boleh tukar. Ini yang maksud saya adalah uslub. Ana uhibbuka, ana uhibbuki. Ataupun ana uhib. Ana uhibbu Maryam. Ana uhibbu Umar. Ana uhibbu nasi lemak. Ana uhibbu alma. Ayin. Ana uhibbu tufaha. Apple. Ana uhibbu roti canai. Saya suka, saya suka. Ana uhibbu khizab, saya suka kasut. Ana uhibbu hatif, saya suka telefon saya. Hatif. Ana uhibbu durian. Ana uhibbu durian. Boleh tak? Boleh. Yang paling penting sekali kita guna ana uhibbu tu. Perkataan yang tu kita tak tahu tak apa, kita guna dulu dalam bahasa Melayu. Cakap dalam ni, nanti saya akan tukarkan bahasa Melayu tu kepada bahasa Arab. Perkataan. Contoh. Ana uhibbu kereta.
dia guna anak uhibbu kereta. Ustaz, anak uhibbu kereta dalam grup. Jadi saya tukarkan kereta tu kereta as-sayyar. Jadi dia dengar perkataan saya yang dia tukar tu baru tukar. Anak uhibbu sayyar. Jadi belajar tak? Belajar. Kat situ. Sayyara. Jadi jangan takut guna bahasa Melayu pada awalnya. Saya kadang-kadang tunggu mana tu. Belum cakap. Jadi apabila kalau dah cakap tu, ana uhibbu kasut. Saya suka kasut. Jadi saya akan balas. Kasut al-khiza. Al-khiza. Jadi dia dengar al-khiza. Jadi tu lah. Ana uhibbu al-khiza. Dah dapat dah kata. Maksudnya jangan takut kita guna bahasa Melayu tak salah pun kita guna Melayu. Dan memang kita orang Melayu kita guna bahasa Melayu. Iyalah. Apa salah? Tak nak beli belah apa? Ha? Shopping. Anak guru beli belah. Kalau beli belah kita guna anak beli belah. Kalau jalan-jalan at-tajawul. Berjalan-jalan bersia-sia. Kalau membeli belah shopping ni dia nama khas dia. Dia tak boleh guna baik ataupun istirahat membeli. Dia ada perkataan ini. Nanti saya. Dia khas. Dia ada khas. Saya pun tak pernah guna banyak. Shopping. Dah baca Inggeris kan shopping. Shopping. Okay, nanti saya bukan dah saya akan masuk. Jangan ajar itu Ustaz. Jangan ajar. Nanti kalau dia ajar, dia akan praktis. Saya ni praktis. Anak ukir buat anak. Allah, musafir. Kita kena bawa je. Kalau kena bawa tak apa, dia kena bayar sekali. Shopping tu penting. Penting. Dia treatment eh. Orang kata kalau shopping dia treatment eh. Okey baik. Kalau tak ada orang kita tanggung dengan sikit kafarah dan seram. Alhamdulillah. Dia lebih nak menangkan Astagfirullah.